Apa? Bukan ini lampu ya. Belak tu. Nanti orang dah siap. Enggak perabung. Pilih pipai anak dia. Udah deh, ya. Kita pipai orang. Ini tempat aku. Kenapa tahu itu? Ini punya aku. Ini ada lagi tikai miat kah yang? Lari gawa. Oke guys, siap. Dah kemah. Siap temu. So, ini ai masak. Kau masak apa tu? Alah nyigat kuyung. Oke, okay, okay lah. Tuh lagi panggang. Tuh lagi janek tuh. Kita pansuh. Tuh pansu, lagi akan pansuh gula yang kau. Metrong. Gunung itu kapi guys. Yang lain nyanyian bisa dah mandi. Bisa mandi ke dah. Oke, okay, stay tune. Oke okay, guys. Tuh janek. Nanti kita nak pansuh. Masak dalam bulu. Tapi kita pergi tu. Gula yang buat terong. Sigat. Halo. Halo. Mana? Gare. Lu gare. Ini kan mana baru? Pedih perut ni. Buka lo, dia gare baru. Guys, kita nutup ya. Susul mana-mana ya. Oke, yang tabak kopi. Di situ boleh dia. Pakai batu bata. Oke. Kita tunggu dia masak, geng. Pansu janek. Pansu janek sungai berasal. Halo pansu tadi. Namua. Bepansuanya. Jadi puas ya kalau mie. So kita ngagak sate. Padahal main wajar wah belakang ini dia. Dalam guys, okay lah, cukup lah. Kita tunjuk guys. Nah, pau. Kira-kira lah cukup.
Dah kami beli kuih uang. Ha. Kuih uang. Paul ya. Dah lah, sejang. Nak kerja. Oh, mana ada kuih uang tu? Berdah lah. Sejang lah. Sejang. Apa sang? Mai dia jalan. Oh. Suak dia semua. Mana sengkalan tu ni? Sengkalan mahal. Jauh mana dia? Suak dia semua. Ada ibu mengikat protokol. Dekat kampung, hutan ni tak payah ikut protokol. Semua manis. Bila dah garing baru kita masukkan. Sama tak? Bekau. Bekau. Ini sudah rangup-rangup macam ni, kering-kering. Baru kita tabakkan babak. Tabakkan bau jadah. Hei, sikat dah mandek ke? Dah, yeah, kakak. Eh, okey kak. Jalan tu lagi awak. Yeah. Nelam tu lagi. Okey, pas. Pas lah. Pas lah. Yeah. Eh. Banyak siput yang lepas tadi, guys. Rebus lah. Sumai nama tu lagi? Sumai nama? Sumai goreng durian. Durian. Asyik main boleh durian. Ni daun durian merim luar. Kira merim luar, kira mak tu guys. Mak saya hantar kirim. Ni memang sesuai untuk masak dengan siput, udang. Sama-sama rasa dia. Tu lihat yang tadi tu. Wis secun mai nasib di situ gabungan dia meletup. Wow, sedapnya. Kita cuma simpel-simpel je, leban kat mana hari ini petang. So, kita masukkan. Tu laju-laju, tu laju-laju. Papau nyumai, papau. Dia nyumai. Nak nemu ke? Lagi min. Bawang merah dan bawang putih je lah. Dia pelik. Aku campur pusuk, tapi aku suka bau pusuknya. So, bau pusuknya namanya pus menyelera kan. Bau wangi kreangnya. Itu tadi dah rebus tuh. Rebus ke dulu. Laban tu dah rebus, nyak ke buah kita masak. Tok dulu. Cuma usah ambil sana. Oh. Mana? Nak lagi mimit. Buka bisi boleh undang kena tu. Oh. Buah rasa lah. Nah, ngawak lah. Buka lah. Oh. Benda tak bayar. Masukkan. Kalau Good night.
masukkan sos tiram. Ini enggak. Kecap pedas masturi. Ini enggak. Masukkan kecap masen. Ini enggak. Min. Galur masa lemak ah ini lain. Lain. Tu alah belum mak saja tu tadi guys. Ni guys. Kita akan tak nyapi. Tak tudung tudung ah tau. Ni baru beli tadi tu. Rasmi terus malam tu. Terus Rami terus Rasmi ke malam tu guys. Nak pergi lo. Tu kena langkau main sebab tu. Bayang-bayang kalau kau main kita tu guys. Nak nyapi. Oncok. Hei. Nya aku suai satanya dulu dah nya. On suai satanya. Ha. Yeah, yeah. Wih, lengau ke kemunya kau main. Oke guys. Karan ya. Ayo guys, karan. Pinu maya masa ke balang kau mai. Kita lemunya ya. Ke sana ya. Oh. Ni ku tanya. Nyamuk karan guys. Oke, check in. Kai makai, saya sebel, saya sebel. Kai sudah ya. Makai guys. Kuyung jane tumpas ah. Oke okay guys, pakai ketun. Lepas ni kita nak jalan. Jalan King Kia. Makai denya ninga inya api keto ge pu. Asai ke dia ba langkau kebun sekelia. Ini mau kembali zaman lagi mit. Ba gemit ba dia ke kebun guys. Ninga inya api. Okeylah, stay tune. Kami ke makai. Aku kat makai, kita mata. Okay guys.